Mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan fasa keempat Pelan Pemulihan Negara. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Hakim Datuk Nurin binti Badarudin. Petisyen-petisyen untuk perlindungan masuk sebagai peguam bela dakwaan cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Petisyen pada hari ini di WA-18-15-01/2021 Niko Goh Jiayi. Sedikit sebanyak latar belakang pempetisyen pertama. Pempetisyen, dan dengan ini saya memohon kebenaran mahkamah untuk meneruskan proceeding dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan, Mr. Leong. Terima kasih, Yang Arif. May you please you, my lady. In the past, saya memohon Nicole Goh Jiayi was born on 10 December 1997 in Kuala Lumpur. The petitioner graduated with law degree from University of Bristol in 2019. She then completed her bar professional training course at City University of London and was called to the Honourable Society of Lincoln's Inn. She then commenced her pupillage at Mrs. Zorafik and Partners under the tutelage of Miss Celine Rangitan. My lady, on this very special day, the petitioner would like to take this opportunity to express her utmost gratitude to her. If the petitioner would also like to thank her closest friend, Josie, Doreen, Ernest, and Gabriel, who have always been there for her to make the tough times more bearable. She couldn't have asked for greater friends in life. She's grateful to all her friends made during her university and bar school, especially Shireen, Jess, Lydia, for their constant support, and she cherishes all the memories made together. My lady, she would like to thank everyone at the firm for being great colleagues, especially Zhong Ling and Anthony, for supporting her pupillage journey and making her time in the firm a meaningful one. She also like to thank Miss Celine Rangitan, her pupil master, and Mr. Jerry Ong for their continuing guidance, mentorship, and for providing the petitioner an opportunity to continue her legal career as an advocate and associate in Mrs. Zorafik and Partners. The petitioner is also grateful to her mover, myself, Mr. Y.C. Leong, who has kindly agreed to move her call. Arif, saya dengan sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen Niko Goh Jiayi adalah seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftarkan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa kertas-kertas kosta adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari ketiga-tiga badan yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan terhadap permohonan ini. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk pempetisyen Niko Goh Jiayi diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih, Yang Arif. The Bar Council have no objections. Thank you. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan, Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Niko Goh Jiayi. Terima kasih, Yang Arif. Congratulations. And Mitaudin Hussein Jamal Latif. Dengan izinnya, Yang Arif, nama saya Megat Nakidin Putra, pempetisyen kedua. Yes. Dengan izin, Arif.
saya Li Yin Yi, peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kedua Menggak Nakyudin Putra pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia peguam negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan tadi. Ya Arif. Ya Arif, saya ingin memohon kebenaran Ya Arif untuk meneruskan pujahan saya dalam bahasa Inggeris. Ya Arif. Dipersilakan. My lady, may I introduce the humble petitioner, Menggak Nakiri Putra. The petitioner was born on 5th December 1994 as the eldest child of Mr. Ritahuddin dan Tunku Nolela. Raised and educated in Kuala Lumpur, the petitioner undertook A-levels at Taylor's College ahead of reading law at Cardiff University. He then enrolled on the bar professional training course at Cardiff University and was called to the Honourable Society of Middle Temple as a barrister in England and Wales in year 2020. Yeah, Arif. Thereafter, the petitioner commenced pupilage with Messrs. Ajim Tunku Fry and Wong under the tutelage of my learned friend and my senior, Ms. Tan Zizin. My lady, the petitioner's journey into the legal field has been an interesting one. He shared with me that prior to pursuing law, the petitioner's ambition was to be a Spider-Man. Besides being a relatable character who faced real-world problems, what drew the petitioner into wanting to be a Spider-Man was how selfless he was in trying to make a difference. Unfortunately, Yang Arif, I am actually a fan of Iron Man. Trying to pursue a career with similar impact and meaning, he decided to pursue law, as he believed that law and Spider-Man share the same value. With great power come with great responsibility. Six simple words that imply that doing the right thing is worth it. Decisions are never free, and every choice has a cost. Hence, we should always try to pick the right ones. Similarly, in this noble profession, decisions are aimed to impact society positively. As a lawyer, the petitioner hopes that he can contribute and help to the best of his ability in order the right decision can be made. On this special occasion, the petitioner wishes to say a few words of appreciation to those who have been centered into his progresses. Firstly, his mother, Tunku Norella. He thanks his mother for not only the unconditional love she has provided, but for all the sacrifices she made throughout the years. Despite having many friends, he would like to assure his mother will be always his first best friend. Next, the petitioner would like to thank his father, Mr. Ritahuddin, for just not only his financial support, but for listening and being supportive in whatever decision the petitioner has made. The petitioner sincerely hopes that he has made the parents proud. Besides his parents, he would like to thank his sister Putri for being the best sister a brother could have. Next, the petitioner would like to thank his pupil master, Ms. Tan Zizin, for the wise advice and guidance she provided throughout his pupilage. He appreciates his pupil master for being hands-on and trusting him with the legal work throughout his pupilage. The petitioner would also like to record his utmost appreciation to his uncle and my former employer, Tunku Fry Ismail, for giving him the opportunity to work and learn at his firm on multi occasions. He believes that this has provided him with greater exposure and experience and has prepared him for what's to come in his future undertakings, Yarif. Yarif, there is a list of people that I would like to thank on behalf of the petitioner. First, the pupil of the Ajim Tunku Fry and Wong, Adeline, Michelle, Anwar, Dilela, Clement, Carmen, Isabel, Shah, and Leo. He hoped that they enjoy his sharp humor, clever wit, and charm while they work together. In addition to that, on this meaningful day, the petitioner wishes to thank the following people as he is very grateful to have come to cross paths with them over the years. First, the SWFC,
Jatham, Adam, Adrai, Kare for reminding him that he can always be greater by being himself. The Ska, Maxim, Akil, Sakil for always being there for the petitioner. The Help Gang, Leonard, Alvin, Ken Hua, Shen, Kenneth, Ming Ying, and Natalie for making his time at university a memorable one. His bar school family, Ming Teck, Henry, Yenny, Cedric, Monica, Jess, and Tui Vanessa. Cheng En, Kelvin, Leah, Hannah, Sarah, CYC, Wenhui, Wei Jian, Adeline, Michelle, and Joe for reminding him that storms do not last forever. The petitioner also like to thank Cass, Joy, Mara, Sophia for being the petitioner family away from home. He also extends his appreciation to many more unnamed individuals who were nonetheless key to this journey. Lastly, the petitioner would wish us to share to those present today. Whenever you feel life is coming at you, just remember that life also comes from within. In our time, we can always be the master of our faith and the captain of our soul. My lady, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I also believe that all the petitioner papers are in order, and let my learned friend from the Attorney General Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objection to this petition. Pihak Pegawai Negara Malaysia tiada bantahan, ya, Arif? Dengan izin, Arif. The Bar Council has no objections. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan, Yang Arif. Therefore, Yang Arif, I humbly pray that this Honourable Court to admit and enrol the humble petitioner, Megat Nakirudi Putra, as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I wonder whether I have to ask the petitioner whether he has watched the new Spider-Man No Way Home already. Have you? Yeah. You wouldn't want me. You wouldn't want me to spill the bean, spill over the bean, isn't it? Yes? Yari, I may say, Yari, maybe I've watched it more than once. Ah, I see. I'm going to watch it soon. Not that I don't know about the cameo appearances anyway. That's what I look forward to. Yes? I see. Yes, Spider-Man is one of my favorite characters as well. Can't wait to see Tobey Maguire in his old age. See, even a judge knows about Spider-Man, you know. Right. So on that score, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Megat Nakiuddin Putra bin Ritaudin Hussein Jamal Latif sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Megat Nakiuddin Putra bin Ritaudin Hussein Jamal Latif dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Yang Arif, I humbly seek this honourable court leave to allow the petitioner to be roped by his father, who is also an advocate and solicitor of this honourable court. Dipersilakan. Yes. Yang Arif, I believe that this will mean a lot to the family. I'm much obliged. Congratulations and thank you, Mr. Lee. Thank you. Much obliged, Yang Arif. Petition ketiga WA-18-125-01/2021 Lim Ji Sheng. Dengan izin, Yang Arif, nama saya Lim Ji Sheng, petition ketiga. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Francis Pereira, peguam pengusul bagi pempetisyen ketiga dalam proceeding pada pagi ini. Yes. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili yang berbahagia peguam negara Malaysia dan Majlis Peguam Malaysia telah pun diperkenalkan tadi. Kali ini Cik Josephine Tiu mewakili jawatan kuasa peguam Selangor, Yang Arif. Yang Arif,
Saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan, Mr. Francis. Yes. Much obliged, m'lady. M'lady, at the outset, let me say it is indeed my pleasure to appear before your ladyship for the first time in this setting as judge and lawyer. It's been quite some time, yes, Mr. Francis Pereira. Yes, m'lady. That said, m'lady, allow me now to introduce the petitioner, Lim Jie Sheng, also known as Jason, to those around him. The petitioner was born on the 30th of April 1996 and is the second child of Mr. Lim Lam Kong and Madam Ngai Kam Lin, who are following these proceedings virtually. The petitioner read law at Queen's University, Belfast, and graduated with a first-class degree in 2019. He then completed his bar professional training course at Cardiff University and was subsequently called to the Bar of England and Wales at the Honourable Society of Middle Temple. Upon returning to Malaysia, the petitioner worked briefly at the parliamentary office of YB Maria Chin Abdullah before commencing his pupilage under the guidance of my good and learned friend, Dato' Joy Wilson Apukutan, at Messrs. K.H. Lim & Co. Coincidentally, my lady, Messrs. K.H. Lim & Co. was where I began my legal career 26 years ago. The petitioner's father, being an engineer, naturally wanted his only son to follow suit, yet was supportive of the petitioner finding his own career journey. Being a millennial, the petitioner grew up in the internet age and, like other young persons, developed an opinion about social issues based on what the petitioner saw and read, as well as discussions at home. This is the spark that led him to pursue law as a study. The journey thus far had its own challenges, but it was, to quote the petitioner, character building. During my brief chat with the petitioner in preparation for this speech, it was indeed refreshing for me to find someone who's somewhat clear about the kind of legal career he wants. I've moved many calls, but it's the first time a pupil has told me that his eventual aim is to do pro bono work, defending the rights of the marginalized and disenfranchised. M'lady, there is hope still in our young people. And with leave, I would like to wish the petitioner a fulfilling career along this path. On this special day, the petitioner has many people he would like to thank. Foremost, of course, is his parents for supporting him in the pursuit of his dream and providing him with the best education. To his siblings, Yi Wan and Yi Li, for their love and continuous care towards him. M'lady, the petitioner would also like to extend his appreciation to his pupil master, Dato' Joy Apukutan, who took him in and had graciously imparted a great deal of knowledge. The petitioner vividly remembers on his first day, Dato' Joy reminded him that having a purpose and core values are cornerstones to a fulfilling life in the law. There will no doubt be sacrifices that need to be made in this journey, but to consider it worthwhile if it is in the discharge of his calling as a lawyer. To his colleagues at Messrs. K.H. Lim & Co., Mr. Lim, Datin Jennifer, Kelvin, Aaron, Moose, Divya, thank you for providing such a rewarding, unforgettable, and fun pupilage experience for the petitioner. In 2014, the petitioner was selected to represent Malaysia as youth ambassador to the United States for 6 months under the Kennedy Liuga Youth Exchange and Study Program. To his host family back in Indiana, Edwin, Pete, and the rest of the McDonald family, who the petitioner is still in touch with, the petitioner thanks them for their encouragement and support. The petitioner remembers fondly
the effort taken by his host family to drive him for teen court sessions just to entertain the then 17-year-old's fascination with the law. To his friends, Sunanda, Yikang, Yuanzhan, Nicholas, Jiasin, Neville, Robin, Andrew, and Jingwen, and university mates June and Kin Hong, the petitioner thanks them for their continuous and unwavering support. Last but certainly not in the least, the petitioner extends his appreciation to his former colleagues at the parliamentary office, YB Maria, Fiza, and Adib, for making his first work experience a memorable one and for the many lessons of empathy and listening to the needs of others, skills that the petitioner finds useful indeed. In conclusion, my lady, on this auspicious day, with leave, allow me to quote the words of Emperor Haile Selassie, known as the pillar of modern Ethiopia. Throughout history, it has been the inaction of those who could have acted, the indifference of those who should have known better, the silence of the voice of justice when it mattered most, that had made it possible for evil to triumph, unquote. I hope these words resonate with all who are being called today to do more and to make a difference. Yang Arif, saya percaya suracara-suracara pempetisyen adalah teratur dan pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan dan sesuai. Saya juga percaya rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tiada bantahan terhadap petisyen ini. Ya, Program Negara Malaysia tiada bantahan, ya Arif. Terima kasih, Arif. Our council has no objections. Pihak jawatan kuasa peguam Selangor tiada bantahan, Yang Arif. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya pempetisyen Lim Jie Sheng diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Lim Jie Sheng sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Lim Jie Sheng dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. I'm obliged, Yang Arif. Dengan izin, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon pempetisyen dibenarkan menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Much congratulations and thank you, Mr. Francis Pereira. It's good to have you before this court today. I'm obliged, my lady. Petition keempat WA-18-909-07-2020 Nur Nazuha binti Zuhur Ali. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Nazuha binti Zuhur Ali, petition yang keempat. Dengan izin, ya Arif. Umi Salha, peguam mengusul bagi pihak pempetisyen Nur Nazuha Zuhur Ali pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia, Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin, ya Arif, izinkan saya memperkenalkan latar belakang pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada 21 Jun 1983 di Lumut, Perak dan merupakan anak sulung kepada Encik Zora Ali bin Jobat Lee dan Puan Norini binti Ahmad. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan, Tikam Batu, Kedah dan seterusnya melanjutkan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Yan Kedah. Setelah menamatkan pendidikan menengah dan mencapai keputusan yang cemerlang dalam SPM, pempetisyen kemudiannya telah melanjutkan pengajian sarjana muda undang-undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan dianugerah ijazah sarjana muda undang-undang kepujian pada tahun 2007.
Setelah bergraduasi, Petition memulakan kerjaya pertamanya dengan Jabatan Kemahkaman sebagai penolong kanan pendaftar di Mahkamah Tinggi Pulau Pinang pada tahun 2006. Pada tahun 2008, Petition telah menyambung pengajian di peringkat sarjana pengkhususan Undang-Undang Harta Intelek di Universiti Kebangsaan Malaysia dan dianugerahkan ijazah sarjana muda sarjana Undang-Undang Harta Intelek pada tahun 2010. Petition kemudiannya mengakhiri kerjaya dalam Jabatan Kehakiman pada tahun 2010 sebagai Magistrat di Mahkamah Magistrat Kuala Lumpur sebelum memulakan kerjaya dalam bidang harta intelek di sebuah firma harta intelek swasta sehingga tahun 2019. Pada tahun 2020, Petition memulakan latihan dalam kamarnya di Tetuan Aiza Misman dan Associate di bawah pengajaran Puan Nur Aiza binti Misman. Sepanjang tempoh latihan dalam kamarnya, Petition telah mempelajari pelbagai hal-hal undang-undang Malaysia dengan lebih mendalam. Petition amat bersyukur kerana berpeluang mempelajari pelbagai bidang undang-undang di firma government tersebut sepanjang tempoh latihan dalam kamarnya. Yang Arif, pada hari yang bersejarah ini, Petition mendedikasikan sepenuh penghargaan beliau kepada suami beliau iaitu Encik Muhammad Syahrul Lail bin Juhari untuk sokongan, kata-kata semangat dan sentiasa memahami kehidupan Petition sepanjang Petition menjalani latihan dalam kamarnya. Begitu juga dua orang anak yang tersayang iaitu Nur Aisyah Batrisha yang berusia 11 tahun dan Muhammad Adam Wajdi yang berusia 4 tahun yang menjadi tunjang semangat kepada Petition. Petition juga ingin merakamkan penghargaan khas kepada Allahyarham Datuk Petition iaitu Haji Ahmad bin Baharum dan Allahyarhamah Nenek Petition Hajah Cik Mun bin Long yang telah membesarkan Petition dengan penuh kasih sayang dari kecil sehingga mereka menghembuskan nafas yang terakhir. Kata-kata nasihat mereka agar Petition sentiasa melakukan yang terbaik dan sentiasa ingat kepada Yang Maha Esa akan sentiasa diingati dan diikuti oleh Petition walaupun mereka telah lama dijemput ilahi. Begitu juga ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua ibu bapa Petition Encik Zuhur Ali bin Jobatli dan ibu bapa Petition Puan Norini binti Ahmad, tidak lupa juga kepada ibu mertua Petition Puan Siti Salihah binti Masnun atas segala doa dan kata-kata perangsang yang dititipkan adik-beradik Petition dan seterusnya rakan-rakan yang sentiasa memberi sokongan moral kepada Petition untuk memulakan latihan dalam kamar. Dalam usia 38 tahun ini, menjalani tempoh latihan dalam kamar bukanlah satu perkara yang mudah. Namun, sokongan dan kata-kata semangat dari keluarga, rakan-rakan sedikit sebanyak memberi kekuatan dan keyakinan kepada Petition. Penghargaan khas juga diberikan kepada pengajar beliau iaitu Puan Nur Aiza binti Bisman atas kesudian beliau menerima Petition sebagai pelatih dalam kamar yang telah banyak membimbing dan mengajar Petition. Penghargaan khas juga diberikan kepada Puan Nur Aswani binti Muhammad Hashim dan saya sendiri kepada sebagai rakan Petition yang telah banyak memberikan tunjuk ajar dan bantuan dan sentiasa memberi kata semangat kepada Petition supaya tidak berputus asa, kuat semangat dan yakin pada diri. Sekali lagi, Petition ingin merakamkan penghargaan kepada semua yang telah hadir di dalam hidup Petition. Sesungguhnya Petition amat bersyukur kepada Tuhan kerana dipertemukan dengan insan-insan yang terbaik dan pastinya segala tunjuk ajar mereka tidak akan Petition sia-siakan. Yang Arif, saya percaya bahawa kesemua surat cara Petition adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Petition adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap permohonan Petition ini. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon suatu perintah agar Petition dapat diterima masuk dan didaftarkan sebagai peguam bela dan peguam syara Mahkamah Tinggi Malaya. Pihak Peguam Negara Malaysia, tiada bantahan ya, Arif? Dengan izin, Arif. The Bar Council has no objections. Much obliged. Jawatan Kuasa Peguam Selangor, tiada bantahan yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Petition dan menerima masuk Nur Nazuha binti Zuhur Ali sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Nazuha binti Zuhur Ali dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Yang Arif. Yang Arif, saya mohon kebenaran Yang Arif untuk menjemput Petition menjubahkan beliau sendiri, Yang Arif. Dipersilakan.
Terima kasih ya Arif. Terima kasih ya Arif. Congratulations Nur Nazuha. Thank you Puan Umi Salha. Petition kelima WA-18-1607-10/2020 Nur Farisha Adeline binti Zulkifli. Dengan izin ya Arif, saya Nur Farisha Adeline binti Zulkifli untuk petition yang kelima. Yes. Dengan izin ya Arif, saya Fahmi bin Abdul Mu'in, peguam pengusul bagi pempetisyen yang kelima iaitu Nur Farisha Adlin binti Zulkifli. Dan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia peguam negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor seperti mana yang telah diperkenalkan tadi ya Arif. Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk memperkenalkan pempetisyen Nur Farisha Adlin binti Zulkifli. Yang Arif, pempetisyen telah dilahirkan pada 4 Mac 1997 dan merupakan anak yang kelima daripada 6 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Zulkifli bin Wahab dan Puan Zalani binti Ismail. Pempetisyen telah menerima pendidikan awal di SK Luagan Sabah dan SK Padang Mengkuang Terengganu. Pempetisyen kemudian meneruskan pendidikan sekolah menengahnya di SMK Padang Midin Terengganu sebelum melanjutkan pengajiannya dalam jurusan asasi undang-undang dan berjaya menamatkan pengajian ijazah sarjana muda undang-undang di UiTM Shah Alam pada bulan Julai 2020. Ya Arif, pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Azlin Hafiz dan partners selama 9 bulan. Jutaan terima kasih diucapkan kepada pengajar pempetisyen iaitu rakan bijaksana saya, Encik Muhammad Hafiz bin Abdul Samad yang tidak pernah jemu memberikan tunjuk ajar dan ilmu terutama dalam undang-undang hartanah kepada pempetisyen selama pempetisyen berada dalam Azlin Hafiz dan Partners. Terima kasih juga kepada warga AHP kerana banyak membantu pempetisyen dalam mengharungi tempoh latihan dalam kamar. Ya Arif, pada hari yang berbahagia ini, pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan penghargaan yang tak terkira kepada ibu dan bapa pempetisyen iaitu Encik Zulkifli Wahab dan Puan Zalani Ismail kerana sentiasa berada di samping pempetisyen dan sentiasa menyokong segala keputusan pempetisyen dari kecil hingga sekarang. Pempetisyen akui bahawa pempetisyen merupakan anak yang agak degil, tetapi pempetisyen berharap dengan penerimaan pempetisyen sebagai peguam bela dan peguam cara sebentar lagi dapat menjadi hadiah yang paling bermakna buat kedua ibu bapa yang tercinta. Bukan itu sahaja, ibu dan bapa pempetisyen juga tidak pernah mengeluh dalam memenuhi kehendak dan keperluan pempetisyen dari segi masa, wang dan tenaga. Pempetisyen berharap dengan kemasukan pempetisyen sebagai peguam bela dan peguam cara sikit sebanyak dapat membanggakan kedua ibu bapa. Ya Arif, pempetisyen juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada adik-beradik pempetisyen iaitu Kak Long, Kak Mi, Kak Dila, Kak Kira dan Isaac yang sentiasa memberikan kata-kata semangat kepada pempetisyen, terutama Kak Kira yang sentiasa menunggu pempetisyen di rumah dan sentiasa menyediakan makanan buat pempetisyen. Tidak dilupakan juga kepada anak-anak buah pempetisyen yang disayangi iaitu Aufa dan Aulia. Ya Arif, pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada Encik Farid Zakaria kerana telah menjadi sebahagian daripada hidup pempetisyen, penegak setia masalah pempetisyen, pemberi sokongan dan selalu mengisi perut pempetisyen ketika waktu makan tengah hari. Hidup pempetisyen bagaikan pelangi dengan kehadiran rakan-rakan baiknya iaitu Nadia Yusof yang sentiasa berada di sisi tidak kira masa dan tempat dan sentiasa memberi kata-kata semangat. Juga kepada Najiha Daud yang jauh di mata tetapi dekat di hati. Kepada Alia Faizal yang sentiasa menggembirakan hati dan menemani pempetisyen di mana jua. Dan kepada Izzah Sheikh, Wan Mastura dan Ahmad Zul Hazik. Tanpa mereka ini, maka sunyi dan muramlah kehidupan pempetisyen dan mungkin tidak berjaya menamatkan latihan dalam kamar. Ya Arif, saya difahamkan daripada sahabat saya Encik Hafiz yang juga pengajar pempetisyen bahawa pempetisyen sangat berminat untuk mendalami ilmu kepeguaman jenayah selepas ini dan meminta saya untuk menjadi tenaga pengajarnya. Saya amat berbesar hati untuk menerukan sedikit sebanyak ilmu kepeguaman jenayah yang dipelajari, berkongsi ilmu-ilmu yang saya pelajari dari Yang Arif sendiri yang banyak mengajar dan berkongsi pengalaman kepada saya suatu ketika dahulu. Yang Arif, sebelum saya mengakhiri ucapan saya percaya pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya kertas-kertas kausa, pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari pejabat peguam negara,
Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan terhadap petisyen ini. Oleh yang demikian, Arif, saya dengan rendah diri memohon izin Mahkamah Yang Mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan petisyen Nur Farisha Adlin binti Zulkifli sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ya, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Arif. Dengan izin, Arif. Bar Council has no objection to such a pledge. Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan, Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Farisha Adlin binti Zulkifli sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Farisha Adlin binti Zulkifli dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Masya Allah, Yang Arif. Oleh kerana kita masih lagi dalam prosiding norma baru, keizinan Yang Arif dipinta agar pempetisyen dapat menyarungkan jubahnya secara kendiri, Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Congratulations. Terima kasih Encik Fahmi, it's a pleasure to have you before this court today. Ya, saya percaya Encik Nur Farisha akan mendapat didikan yang terbaik daripada Encik Fahmi berkenaan dengan kepeguaman dari segi undang-undang jenayah. Saya percaya Encik Fahmi mempunyai pengalaman, banyak pengalaman pahit bersama saya. Ya, suatu ketika dulu semasa di Jabatan Peguam Negara, they always say that lady bosses are always difficult. Yes, but you can be. And I always believe that women can always be a good prosecutor. Yes, of course, they can be very difficult. I think Mr. Francis Pereira can confirm that. Yes? Benar, Yarif. Yes, yes, yes. But your ladyship was quite a formidable adversary, my lady. Likewise, Mr. Francis Pereira. So, Encik Fahmi, sila beri didikan yang sewajarnya. Ya, jangan buat ajaran sesat pula. Okay? Harap-harap begitu, harap-harap begitu, Yarif. Right, right. Thank you. Terima kasih, thank you. Much obliged. Petisyen ke-6 WA-18-1669-10/2017 Abdul Latif Idham bin Muhammad Suhaimi. Dengan izin Yang Arif, saya petisyen ke-6 Abdul Latif Idham bin Muhammad Suhaimi. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Hendul Muhammad, saya hadir bagi mewakili pempetisyen ke-6 ini, Abdul Latif Idham bin Muhammad Suhaimi. Yes, Yang Arif, rakan-rakan saya bijaksana yang hadir bagi mewakili yang berhormat Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti yang telah diperkenalkan pada awal tadi. Saya mohon izin Yang Arif untuk memperkenalkan pempetisyen ini yang berhasrat untuk diterima masuk sebagai peguam bela, peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, petisyen Abdul Latif Idham bin Muhammad Suhaimi dilahirkan di Pasir Putih, Kelantan pada tanggal 22 hari bulan Mac tahun 1993. Anak ke-8 daripada 9 orang adik-beradik. Petisyen dibesarkan dengan bimbingan dan perhatian kedua ibu bapa tersayang, Encik Muhammad Suhaimi bin Hashim dan Puan Bahari binti Muhammad Noor. Saya difahamkan bahawa kedua-dua mereka berkhidmat sebagai guru di beberapa sekolah serata tanah air. Selepas mendapat didikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Jok Tok Jiring, Profesor telah melanjutkan pelajarannya di Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang bagi didikan menengah atas. Yang Arif, di usia 17 tahun, semasa di peringkat SPM, Perpetisyen berhasrat untuk menjadi seorang peguam. Dan pada tahun 2011, bermulalah langkah pertama Perpetisyen ke Universiti Teknologi Mara, UITM, Kuantan,
dalam jurusan asasi undang-undang. Selepas berjaya mengharungi setahun di sini, Publishan pada tahun 2012 telah meneruskan pengajian ke peringkat ijazah di UUITM Shah Alam pula. Usaha Publishan berhasil pada tahun 2017 apabila ia lulus dan dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang oleh Universiti UITM. Menjadikan Publishan seorang yang berkelayakan, qualified person di bawah Akta Profesional Undang-Undang 1976. Tanpa membuang masa, Publishan telah terus mula menjalani latihan guaman dalam kamar di firma guaman Tuan Rita dan Rai di bawah bimbingan dan tuju ajar rakan bijaksana saya, Guam Puan Zuraifa sebagai pengajar. Kata Publishan, banyak yang telah dipelajari Publishan dalam tempoh 9 bulan latihan dalam kamar itu. Sangat terhutang budi kepada pengajarnya, Puan Zuraifa, kerana telah membuka hati, membuka mata dan membuka fikirannya terhadap realiti dunia guaman. Ia telah mempelajari bukan sahaja realiti kes-kes jenayah dan kes-kes sivil, tetapi juga telah membuka mata Publishan akan realiti dunia guam. Telah juga mempelajari selok-belok tata kerja guaman seperti penyediaan kertas kosar, surat-surat, kajian kes dan seni menasihati anak guam serta segala asam garam kehidupan seorang peguam dalam menjalani tugas di mahkamah maupun di pejabat. Dengan pendedahan demikian, Publishan berasa insaf akan beban tanggungjawab yang dipikul oleh rata-rata pengamal profesion ini sekaligus mematang sikap dan pemikiran Publishan dalam meniti alam kedewasaan. Dua hal ini digandingkan dengan azam yang menyala jadikan bekalan bagi Publishan melanjutkan kerjayanya sebagai peguam yang berhemah dan berani. Publishan mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada pengajarnya. Yang ini bagi Publishan secara peribadi dan keluarganya, hari ini sangat istimewa. Hari pencapaian peguam pertama dalam keluarga. Dan di hari yang mulia ini, Publishan ingin merakamkan rasa syukur dan terima kasih kepada insan-insan yang telah mendukung Publishan dalam perjuangan untuk tiba ke hari ini. Yang utama, Publishan ingin berterima kasih kepada kedua ibu bapa tersayang, Encik Mahmat Suhairi dan Puan Baharu, yang sentiasa menyokong dan menaburkan doa-doa keramat sebagai tanda kasih mereka kepada Publishan sepanjang kehidupannya. Seterusnya, Publishan ingin merakamkan terima kasih kepada semua tenaga pengajar yang tanpa jemu telah memberi tunjuk ajar kepada Publishan sama ada di sekolah rendah, di sekolah menengah dan juga di peringkat universiti. Buat teman-teman seperjuangan Publishan, Publishan berasa terima kasih atas dorongan dan kepercayaan mereka terhadap impian Publishan selama perkenalan. Dan dengan ini, Publishan berharap agar kehadiran Publishan dapat memberi sumbangan sedikit sebanyak kepada masyarakat, nusa dan bangsa. Publishan juga bercita-cita untuk menegakkan keadilan selaras dengan tata susila guaman. Yang Arif, memandangkan apa yang dihasrat oleh Publishan, saya percaya Publishan adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai peguam bela, peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya difahamkan bahawa semua surat cara dalam petisyen ini adalah lengkap, teratur dan sempurna dan tiada bantahan dari pihak peguam negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur. Justru yang Arif, dengan penuh hormat dan sukacita, saya mohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan petisyen Abdul Majid Idham bin Muhammad Suhaimi sebagai peguam bela peguam syara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan.
Pihak Pegawai Negara Malaysia, tiada bantahan ya, Arif? Lady Arif, the Bar Council has no objections, much obliged. Jawatan Kuasa Peguam Selangor, tiada bantahan yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Abdul Latif Idham bin Muhammad Suhaimi sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Melaya dan juga memerintahkan nama Abdul Latif Idham bin Muhammad Suhaimi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Yang ada saya ucapkan terima kasih atas keputusan Mahkamah. Saya mohon izin Mahkamah bagi membenarkan petisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Congratulations. Ucapkan terima kasih kepada yang ada. Terima kasih Puan Hindun atas kehadiran Puan ke Mahkamah as always. Terima kasih Puan. Petisyen ketujuh ya Arif, WA-18-1893-12/2020, Li Lin Jun. Dan izin Arif, nama saya Li Lin Jun, petisyen ketujuh. Izin Arif, saya Li Pei Ling, peguam pengusul bagi pihak bagi petisyen ketujuh, Li Lin Jun. Pada hari ini dan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Arif, saya mohon kebenaran Mahkamah untuk saya meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, Arif. My lady, may I introduce the petitioner, Li Lin Jun. The petitioner was born on 28 November 1996 in Klang, and he is the fifth child of Mr. Lee Chi Ju and Madam Tay Ming Guat. The petitioner had his earlier education in SJK C Kong Ho before he continuing his secondary education in SMJK Kuang Hua. The petitioner was conferred a Bachelor of Law degree with first class honor from the University Utara Malaysia in year 2020. Upon graduation, the petitioner commenced his pupillage in Masters T. Tai Zian and Sim under the tutelage of Mr. T. Tai Zian. Yang Arif, on this memorable day, the petitioner would like to seize this opportunity to record his appreciation to his parents for their unwavering support and encouragement, without which he would not have been able to achieve any of the milestones in his life. No words can express how thankful the petitioner is to his parents for the endless tender love and care. The petitioner would also like to thank his beloved siblings for always being there for him through thick and thin. The petitioner would also like to express his utmost gratitude to his pupil master, Mr. T. Tai Zian, for his untiring guidance and support throughout his pupillage. Besides, also a big thank you to the senior associates, Madam Hasniza binti Teh Hassan, and all the colleagues of Messrs. T. Tai Zian and Sim for their continuous guidance and assistance. Not to forget, the petitioner would like to express a heartfelt thanks to his friends for all the joy and laughter and also everyone who has given their support, patience and selflessness in sharing their wisdom and experiences throughout his life. My lady, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the papers are in order and my learned friends appearing for Attorney General, the Bar Council Malaysia and also the Selangor Bar Committee would have no objection to this petition. Therefore, I humbly pray that this petition to be allowed and the petitioner, Mr. Li Jinjun, to be admitted and enrolled as advocate and solicitors of the High Court of Malaya. Yang Arif. Ya, Pegawai Negara Malaysia tiada bantahan, Yang Arif. Mr. Alex Chang. Sila unmute, Alex. Sorry, much obliged. So sorry, my lady. Dengan Yang Arif, Bar Council has no objections. Much obliged. Yes.
Jawatan kuasa peguam selama tiada bantahan yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Lee Lin Jun sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Lee Lin Jun dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Much obliged, Yang Arif. Dengan izin Arif, saya pohon bagi kebenaran bagi pempetisyen untuk menjubahkan dirinya sendiri. Persilakan. Congratulations. Yes. And thank you, Miss Lee. Terima kasih, Arif. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Puan Adibah Iman Mat Hassan, Wakil yang berhormat Peguam Negara Malaysia. The charming Mr. Alex Chang Hui Wei, Wakil Majlis Peguam Malaysia. It's good to have you with us today, Mr. Chang. Yes. Yes, and the beautiful Miss Josephine Tiu Yan, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, para peguam pengusul yang bijaksana. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, pertamanya izinkan saya mengucapkan terima kasih kepada kesemua peguam pengusul yang bijaksana kerana berkorban masa untuk hadir ke mahkamah pada pagi ini bagi merealisasikan impian dan cita-cita para pempetisyen kita pada hari ini. Sesungguhnya, tuan-tuan dan puan-puan telah menunjukkan contoh yang terbaik mengenai etika dan komitmen seorang peguam bela dan peguam cara kepada para pempetisyen kita pada hari ini. Dan sesungguhnya, anda telah menjadi sebahagian sejarah kehidupan para pempetisyen kita pada hari ini. Congratulations as well to all the masters who had willingly and diligently shared their legal knowledge during the 9 months of pupillage period to all the petitioners today. I would also like to congratulate your parents and your loved ones, your spouse, who had sacrificed a lot to get you to where you are today. Kepada para ibu bapa dan pasangan pempetisyen hari ini, izinkan saya merakamkan ucapan terima kasih kerana kehadiran tuan-tuan dan puan-puan, dan ingin saya nyatakan bahawa hari ini juga adalah hari yang bersejarah yang menandakan juga kejayaan tuan-tuan dan puan-puan kerana tanpa pengorbanan tuan-tuan dan puan-puan, para pempetisyen kita pada hari ini tidak akan layak untuk berada di mahkamah pada hari ini untuk ditauliahkan sebagai peguam bela dan peguam cara. I am pleased to have the opportunity to address the proud ladies and gentlemen who a little while ago had been admitted and enrolled as advocates and solicitors of the High Court of Malaya. On behalf of the bench and everyone here, may I extend our warmest congratulations to each and every one of you on your great achievements. This proceeding via online is an initiative of the Malaysian judiciary to ensure that the petitioners are able to continue their careers in the legal fraternity. This is the new norm which has been adapted and adopted by all parties in facing the COVID-19 pandemic. As far as this court is concerned, today is the last session of the long call for the year 2021. As much as I am relieved, I must say, these long call proceedings have always lifted my spirit to see the faces of the young and promising new lawyers and to hear their impressive resume. And I'm proud to be able to discharge the responsibility in admitting them as advocates and solicitors. This is an important ceremony, no doubt, ladies and gentlemen, that marks one of the most significant milestones in your lives. There are many virtues
that you can, you will learn, yes, along the way. And these are my advice to you. And I sincerely hope these will be the useful tips for you to start your career in the legal profession. Ladies and gentlemen, you are about to enter a noble profession. As you begin your career in law, I ask you to take pride not only in the profession, but in all its members. Now, as a member of the bar, you have a responsibility to respect the court and the office of the judge. You also have a duty to approach your fellow lawyers with respect. Remember that an increase in the volume of sharpening, that an increase in the volume or sharpening of the tone of an argument does not increase its persuasive reasoning or its legal significance. Ladies and gentlemen, each and every one of you has your own story of success, many smooth sailing, but for some, maybe rough and difficult journey to be what and where you are today. More importantly, you have graduated from law school and you have passed all the necessary examinations. So treasure and value what you have and make those people who have supported you proud of you by being a good and successful lawyer. You have struggled this far to earn this profession, so don't lose it, unless if you have made enough for yourself and you wish to retire. For those who have not read the Legal Profession Act 1976, please ensure that you read the relevant provisions of the Act carefully, as your conduct is being regulated by the Act. So master the salient features in the Legal Profession Act, and this will enable you to grasp the things you can and cannot do in order to sustain in this challenging profession. I must caution you, ladies and gentlemen, that your education as an advocate and solicitor has just begun. Continue with your education. Always be inquisitive. To be a good lawyer, you have to update yourself on the law, the courts, and the development of the law. Please remember that the profession of law is not just a business. It transcends a mere occupation. It is a lifelong communal pursuit of justice. If we desire respect for the law, we must first make the law respectable. We should do all our duties in happy balance with dedication, honesty, decency, and full of integrity, and above all, the love of God and humanity. Don't be pushed around by the fears in your mind. Be led by the dreams in your heart. Courage is the most important of all virtues, because without courage, you cannot practice any other virtue consistently. Life is about accepting the challenges along the way, choosing to keep moving forward, and savoring the journey. If you want to be successful in whatever you do, know what you are doing, love what you are doing, and believe in what you are doing. On that note, let me conclude by congratulating again each and every one of you and your parents and your loved ones once again on your admission to the Malaysian Bar. I wish you the very best of luck in your career at the Bar. Welcome to the arena and hope to see you as a learned counsel in court one day. For your presence, for your kind presence and also attention, ladies and gentlemen, thank you very much. Have a pleasant day ahead. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera.